Tiada kekuatan di dunia ini yang mampu kekal selamanya. Tiada manusia yang mampu kekal muda selamanya tanpa menjadi tua. Tiada siang yang mampu kekal selamanya tanpa bertukar menjadi malam. Aku terus hidup mengembara sementara aku masih muda dan mempunyai kekuatan, sentiasa mencari pengalaman hidup di segenap pelosok dunia. Kali ini aku mengembara dengan ski, meredah salji yang tebal untuk menerokai tempat yang tidak dapat aku jejaki dengan basikalku. Dan apabila salji mula mencair, aku menyambung pengembaraanku dengan berkuda. Menyaksikan dengan mataku sendiri kehidupan di bawah bayangan pergunungan Tian Shan. Aku menerokai Kyrgyzstan, melihat keindahan alam dan keunikan kehidupan orang-orang nomad di sepanjang perjalananku untuk ke puncak Tian Shan. Julai 2015. Telah hampir 2 bulan aku mengembara dengan berkuda, menyaksikan suasana dan pemandangan yang indah yang dikurniakan oleh Sang Pencipta, yang bagaikan syurga di dunia. Di dalam suasana yang banyak membantuku untuk mengenal diriku sendiri, diri di dalam diri. Aku menghadapi pelbagai cabaran dan kesulitan yang diberikan oleh jalanan ini. Cabaran dan kesulitan yang hampir sama dihadapi oleh pengembara-pengembara di zaman silam. Cabaran dan kesulitan yang bertukar menjadi pengalaman yang amat berharga apabila aku telah berjaya menghadapinya. Pengalaman hidup yang juga diwarnai dengan pergaulanku dengan orang-orang tempatan di sini. Kini telah tiba hari-hari terakhir pengembaraan soloku dengan berkuda sebelum aku menamatkan perjalananku merentasi pergunungan Tian Shan. Matahari telah berada tinggi di langit Kyrgyz, memancarkan sinarnya dengan begitu kuat tanpa dihalangi oleh lapisan awan yang tebal. Aku masih lagi berada di Kol Ukok, melihat warna-warna kehidupan masyarakat nomad di sini. Dan pada masa yang sama, aku cuba menjinakkan kuda yang baru diberikan kepadaku oleh seorang pengembala kambing di sini. Kuda jenis Narin, sejenis kuda gunung Kyrgyz yang bersaiz lebih kecil tetapi amat lincah, bergerak di kawasan pergunungan yang curam. Aku bergerak meninggalkan Kol Ukok sekitar tengah hari melalui jalan-jalan yang agak curam dan kawasan yang berbatu. Tetapi perjalananku kali ini semakin mudah kerana aku kini menunggang kuda jenis Narin.
Kuda jenis Narin ini lebih berani menuruni bukit-bukit yang curam dan berbatu dan begitu kuat mendaki kawasan yang curam. Cuma kadang-kadang aku menghadapi masalah untuk mengawal kudaku kerana masih tidak biasa menunggang kuda gunung ini. Setelah beberapa jam aku menunggang keluar dari kawasan pergunungan di Kol Ukok, aku menjumpai sebuah kampung kecil dan dipelawa oleh orang tempatan di sini untuk memasang kemahku untuk bermalam di sini. У вас есть машина, автомобиль? Машина? Да. Нету. Нет, да. Just лошадь, велосипед. Велосипед где? Бишкек. Бишкек оставили, да? Бог есть. Kampung ini dikelilingi oleh kawasan pertanian yang luas yang mempunyai sumber air dan rumput yang subur untuk aku merehatkan kuda-kudaku semalaman di sini. Я? Потом обратно типа надо Не знаю. продайте хорошую лошадь. Да, Динаринский хорошо. Сыкульский. И Сикульский нет. Нет, продайте. Проблема гора. А? Гора проблема. Сколько мегапикселей? 24. Сколько? Стоит. Seperti biasa, aku diberikan makanan yang cukup oleh penduduk di sini dan mereka tidak henti-henti bertanyakan pelbagai soalan kepadaku. Aku juga dapat merehatkan kuda-kudaku di sini dengan meletakkan mereka di kawasan rumput yang subur. Orang-orang di sini begitu peramah terhadap pengembara, terutamanya yang mengembara dengan berkuda, kerana mereka tahu kesukaran yang dihadapi, terutamanya mengembara dengan berkuda dan berseorangan. Хорошо разбираюсь, можно. Сколько стоит? Хотите купить? Да. Semakin lama, aku semakin hampir ke penghujung penjelajahanku. Mindaku mula melayang jauh memikirkan keluargaku yang tercinta, walaupun aku masih berada di tanah tinggi Tian Shan. Aku kembali ke kawasan gunung dalam perjalananku ke Tasik Songkul di pertengahan wilayah Narin. Dan seperti biasa, semasa aku memasang kemahku di waktu petang, aku dilawati oleh seorang pengembala kambing yang tinggal berhampiran di kawasan gunung yang terpencil ini. Seperti hari-hari yang lain, aku menambatkan kuda-kudaku di rumput yang subur berhampiran sungai, menyediakan makan malam dan tidur seawal jam 9 malam. Tetapi kali ini, aku tersedar dari tidurku di tengah malam sekitar jam 1 pagi kerana dikejutkan dengan jeritan kuda-kudaku yang ketakutan.
Apabila aku keluar dari kemahku untuk melihat punca ketakutan kuda-kudaku, aku melihat cahaya yang bersinar dari mata sekumpulan serigala yang lebih dari 10 ekor cuba untuk merentasi sungai berhampiran kemahku untuk menyerang kuda-kudaku. Inilah kali pertama aku hampir diserang oleh kumpulan serigala yang besar bilangannya. Aku segera memasang api untuk menghalau kumpulan serigala itu. Tetapi mereka masih lagi berlega-lega di seberang sungai tersebut, masih mencari jalan untuk menyerang kuda-kudaku. Aku berasa ketakutan sepanjang malam tersebut. Aku bernasib baik kerana tidak lama selepas itu, pengembala kambing yang tinggal berhampiran datang menyelamatkan aku dan kuda-kudaku dengan menghalau kumpulan serigala tersebut dengan menggunakan anjing-anjingnya yang berjenis Taigan, iaitu anjing Kirgis yang amat berani yang selalu digunakan oleh orang-orang di sini untuk menghalau atau memburu serigala. Pengembala kambing tersebut kemudiannya membiarkan anjing-anjing Taigannya berlega-lega di sekitar kawasan tempatku berkemah untuk menjagaku dan kuda-kudaku dari diserang serigala sehinggalah ke waktu pagi. Serangan dari serigala adalah perkara biasa di pergunungan Tian Shan. Orang-orang di sini selalunya akan menggunakan senjata seperti senapang untuk menjaga haiwan ternakan mereka ataupun membela beberapa ekor anjing Taigan untuk mematahkan serangan serigala. Semakin jauh aku berjalan, semakin banyak dugaan yang aku hadapi. Semakin banyak masalah yang datang, tetapi semakin banyak juga penyelesaian yang datang setiap kali aku menghadapi sesuatu masalah. Benarlah bahawa jalanan ini akan banyak memberikan dugaan kepada setiap pengembara. Tetapi jika kita banyak bersabar, jalanan ini juga akan memberikan jalan penyelesaian kepada setiap dugaan tersebut. Aku akhirnya melalui kawasan pergunungan terakhir sebelum aku sampai ke Tasik Songkul di pertengahan wilayah Narin. Aku menghadapi cuaca yang begitu panas, sekitar 55 darjah Celsius, tanpa dilindungi oleh awan-awan yang tebal sepanjang aku melalui jalan gunung ini. Aku dan kuda-kudaku sama-sama berasa keletihan bergerak di dalam cuaca yang terlalu panas di sini. Sepanjang melalui perjalanan di dalam cuaca yang begitu panas ini, aku berasa lega setiap kali aku melihat haiwan-haiwan seperti kambing dan kuda, kerana ia menandakan adanya rumput-rumput yang subur dan punca-punca air yang bersih dari sungai-sungai yang mengalir dari kawasan glasier di puncak-puncak gunung di sini. Sekali lagi, aku menukarkan kudaku dengan kuda jenis Narin apabila aku terserempak dengan orang tempatan di sini. Bertukar-tukar kuda adalah perkara biasa di sini, terutamanya kudaku yang telah kepenatan setelah berhari-hari kami bergerak, dan aku dapat terus bergerak dengan kuda yang baru yang masih segar. Aku mengambil masaku sendiri menerokai kawasan bergunung ganang di sekitar Tasik Songkol ini dengan menggunakan seekor lagi kuda gunung ini. Aku cuma berada lebih kurang 2 jam sebelum sampai ke Tasik Songkol, dan aku telah dapat melihat Tasik Songkol apabila aku menaiki puncak-puncak bukit di sini.
Aku menghabiskan seluruh hari terakhirku menerokai sekitar kawasan bukit ini sebelum menghabiskan baki 2 jam perjalananku pada keesokan harinya. Kawasan bukit-bukit ini mempunyai kedudukan altitude yang tinggi, sekitar 4,800 meter dari paras laut. Pada keesokan harinya, aku bergerak sekitar tengah hari dan aku melalui kawasan yang masih mempunyai sedikit salji yang menunjukkan aku telah berada di antara puncak yang tertinggi di sini sebelum aku mula bergerak menuruni gunung-gunung di sini untuk sampai ke Tasik Songkul, iaitu destinasi terakhirku dalam pengembaraan berkudaku secara solo ini. Aku akhirnya sampai ke Tasik Songkul dan disambut baik oleh orang-orang di sini. Mereka tinggal di sini di dalam bozui mereka sepanjang musim panas kerana ramai pelancong yang datang ke sini. Mereka menghidangkan aku banyak makanan dan minuman sesampainya aku di sini kerana mereka tahu betapa sukarnya mengembara dengan berkuda berseorangan selama berminggu-minggu lamanya. Mereka juga amat kagum kerana aku berjaya sampai ke sini berseorangan dengan membawa 2 ekor kuda-kudaku dari Pekan Karakul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Чака. Туй, крайне. Как отсюда? Aku dilayani dengan baik oleh keluarga Nur Sultan, salah satu keluarga yang tinggal di sini sepanjang musim panas. Selain menjagaku seperti aku salah satu dari keluarga mereka sendiri, keluarga Nur Sultan ini juga menolongku menjaga kuda-kudaku dengan begitu baik sekali.
пайылы деп. Дұрыс деп жалып қопарып тұрды. Мо астына қандай қойсын? Қиқырып деп. Aku tinggal selama seminggu di Tasik Songkol ini dengan keluarga Nur Sultan, menolong mereka melayani pelancong-pelancong asing yang kebanyakannya datang dari Eropah dan Amerika, menjadi juru bahasa dan membawa pelancong-pelancong asing ini melawati kawasan-kawasan gunung di sekitar Tasik ini dengan berkuda. Mereka juga amat mengenali keluarga isteriku kerana mereka berasal dari kampung yang sama, iaitu di Ormond Han, wilayah Narin, iaitu tempat asalnya isteriku. Dan mereka melayaniku seperti aku salah seorang dari mereka, seperti aku seorang Kirgiz sendiri. Самый быстрый. Ya. Самый быстрый. Водитель, кіріңіз бәйге? Кіріңіз. Çok herhangi Aku amat kagum dengan hospitality yang ditunjukkan oleh orang-orang di sini. Amat kagum melihat cara mereka melayani seorang musafir, seorang nomad yang hidup di jalanan.